Alan's mate. Sekarang ni hari berakhir. Hidup mana? Apa nak? Apa saya boleh? Jadi, aku tidak. Itu bisa dah guna. Kamu nak? Aku later. Nice Zala, got you undo that, undo, past time. ครับเจนไบค์มันเซเกลเซเกลเล็กโคตรประหลาดนี่นั่นเนี่ยไอ้เต้ใครมันเชื่อไม่จะแค่เด็ดเดียวแค่หนูมาดันไม่แค่เด็ด ยังไงเนี่ยมาเลยคือไปไม่ได้มาที่จะไปชี้เนี่ยเอาขึ้นมาเลยดีกว่าฮะก็ได้เตรียมจะชั่นลง Siri blossom ni sebenarnya gila. Siri sebenarnya buat gila nak tak. Thank you.
Ini berapa khusus yang warna unik. Nay, daya zengga bazar aku mau bedor nay keras ni, aku mau bedor sampai sesi sini zana ni rumah tak ada nak live behind song saya kan ada nak, nay lama dah tapi dia. Kita jalan lagi.